Okey, kali ni kita test dia punya ukuran panjang. Speed pun agak laju. Saya buat speed laju sikit. 5cm 2cm punya tu. Tengok dapat tepat ke tak. cm 2cm. Oh, tepat. Kepala kotak mesin ni memang tepat. Buat baru. Buat Cina. Ni buat ala gapas. Yang ni mahal ni. Mangkuk ayun ni mahal. Driver mahal.